Dan inilah kisah yang diketengahkan oleh Encik Lokman Arifin. Dan sama-samalah kita dengar, ya. Dan kalau yang takut boleh matikan ataupun perlahankan suara radio anda. Kita teruskan Misteri Jam 12 bertemankan saya, Casey. They're stealing our children. Misteri Jam 12. Apa khabar Casey dan juga para pendengar Misteri Jam 12? Nama saya Lokman Arifin. Casey boleh panggil saya Lokman sudahlah. Peristiwa yang saya ingin berkongsi sama apabila saya bertukar tempat tugas di tugas yang baru. Dan tugas ini masa saya tidak menentu. Saya akan kadang-kadang balik agak lewat 2-3 pagi sampai rumah. Sejak saya tukar tempat tugas ini, isteri saya seringkali katakan yang dia rasa tak sedap hati, macam ada sesuatu yang tak kena. Isteri saya seringkali berjaga pada waktu malam bila tidur. Kalau saya balik pukul 10 malam, 11 malam, kita akan tidur. Dan waktu sekitar 2-3 pagi, dia akan terbangun keresahan. Dia akan kejutkan saya, dia kata tak sedap hati, macam ada sesuatu yang tak kena. Jadi kata Lokman, saya tak tahu nak buat apa. Saya cuma kata pada isteri, tak ada apa-apalah, awak tidur je lah Kadang-kadang saya tunggu isteri tidur, barulah saya lelapkan mata, seolah-olah temankan isteri sebelum dia tidur, Casey. Memang penat. Balik kerja, isteri seringkali rasa macam tak sedap hati. Sampaikan isteri saya sendiri jumpa dengan pakar. Casey, pakar ini telah pun menyuruh isteri saya lakukan sesuatu. Jadi apa yang berlaku? Kata pakar ini, kalau ada malam-malam tertentu perasaan sama menghantui, tak tenteram, rasa resah gelisah, macam ada benda yang tak kena, meremang bulu roma. Kemudian sebelum itu kalau tidur mimpi terbangun kerana mimpi yang seram, bangun, keluar dari bilik, ambil wuduk di tandas. Dalam perjalanan baca surah ... ini, sampai depan pintu, tutup mata, baca surah ini sebanyak 3 kali, kemudian sembuh. Bayangkan para pendengar Ria 897 FM yang dilakukan oleh isteri Cik Lokman. Beliau lakukan apa yang disuruh oleh pakar tersebut. Setelah 3-4 hari jumpa pakar, perasaan resah gelisah tak ada. Hari yang keempat, kata Lokman, saya balik lambat. Isteri saya kata rasa tak sedap hati, tapi kami tidur sampai ke pagi. Hari kelima, saya bercuti. Pukul 10 kita suami isteri dah masuk tidur, Casey. Isteri terbangun pukul 1 pagi. Isteri saya tak kejutkan saya. Dia bangun, dia teringat nasihat pakar. Dia pergi ke tandas untuk ambil wuduk. Sepanjang keluar dari tandas, dia baca doa, surah yang disarankan. Depan pintu, surah yang lain dibaca 3 kali dengan mata dipejam. Bila dia sembuh, dia tutup dan buka mata, Casey. Rupa-rupanya setiap hari, hampir setiap hari, sejak saya berpindah tempat tugas, kami tidur bukan berdua. Casey nak tahu, ada perempuan tidur sekatil dengan suami dan dengan isteri saya, Casey. Kata Encik Lokman, bila dengar penjelasan isteri saya terperanjat. Sebab itulah kadang-kala saya macam rasa ada perempuan rambut panjang tidur sekatil. Sedangkan isteri saya mempunyai rambut yang pendek. Setelah itu, saya dengan isteri dapatkan bantuan selanjutnya. Pakar datang ke rumah, sema dan sema. Benda tu ikut saya pulang dari luar, Casey. Bukan luar mana pun, dari bawah kolong blok rumah saya. Saya baru dapat tahu, kolong blok rumah saya ni depannya ada pokok besar. Casey nak tahu pokok tu ada paku yang dipacak pada pokok tersebut. Tak tahulah apakah sebenarnya cerita di sebalik pohon tersebut, tapi makhluk itu adalah antara yang berleluasa di kawasan rumah saya. Itulah peristiwa pengalaman yang tak dapat dilupakan. Terima kasih dan selamat tengah malam, Casey.